Hadirin sekalian, kami di Diri Arbi Hakam ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Kerajaan Malaysia yang telah membantu dan menyokong kami selama ini. Kerajaan Negeri Perak, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Kementerian Keuangan, Malaysian Automotive Institute dan juga agensi-agensi yang lain yang telah memberi panduan dan sokongan kepada kami. Jutaan terima kasih yang tidak terhingga kami ucapkan. Tetapi penghargaan tertinggi kami ialah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah memilih untuk memandang ke hadapan, dan walaupun beliau tidak terlibat dalam isu-isu masa lampau, tetapi masih tetap mempunyai kepercayaan terhadap kami dan masih lagi mahu menggunakan kereta Proton Perdana sebagai kenderaan rasmi. Keikhlasan ini memang kami hargai. Kami warga DRB Highcom dan Proton sedar dengan nilai murni ini. Tanpa sokongan dan kepercayaan Datuk Seri terhadap kami, kami tidak akan berada di sini hari ini dengan mempunyai keyakinan yang tinggi dan berjiwa besar. Pandan dihiris, jari terluka, ubatnya dari daun kelapa. Budi mutuan tidak dilupa, walaupun kering Selat Melaka.